Ya, apa fana ba? Ya, kini ko, today kini ko lupa cakap teropok apa fana ba? Ah, malu mur lupa cakap teropok kayu satu bit teropok. Apa nama malu misa uya teropong gua pizza muka bas stadium. Babi ali ter kamu di paling lelungwa kamu babi tisha. Ah, bukan ni. Wow, nak ni nak gua pizza nak luar nama fana. Ay, tekstur orang itu nak di itu. Ay, yang wishi, yang wishi leh. Yeah.